Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kembali kita di MG3 Hub. Hari ni Zik ada special untuk korang. Zik nak buat kereta Zik dalam dia jadi macam BMW. Tak adalah aku macam, tak adalah macam BMW, tapi ada lighting system ya guys. Jadi Zik nak buat disco dalam, disco, home disco eh, Zik, supaya Zik boleh berjoget-joget dalam kereta. Sementara PKP ni tak ada tempat nak berjoget, jadi Zik berjoget dalam kereta saja. Okay, gurau je. Okay, jadi Zik saja nak nampakkan dia ala-ala macam BMW sikit lah. Walaupun benda ni tak nampak macam BMW pun. Okay. Tak adalah nak claim jadi macam BMW, nanti kena kecam pula. Okay, jadi Zik nak pasang interior ni supaya korang pun boleh ikut macam Zik pasang sendiri DIY. Okay, jadi ni Zik beli di Shopee. Kalau korang nak beli, Zik akan linkkan dekat description. Jadi harga dia RM90 tak silap Zik, RM99 lah, RM100 lah Zik cakap, RM100. Okay, jadi apa ada dalamnya, jom kita buka. Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis guys. Alright, dalam dia kita tengok ni wire yang banyak eh. So kalau kita tengok dekat sini dia ada berapa? 6. 1 2 3 4 5 dan 6. Yes. So maksudnya 2 di depan, 2 di tepi, tepi depan lah, dengan 2 di tepi belakang. Okey, jadi ini adalah dia punya pemasangan dia nantilah untuk ni. Tanpa melengahkan masa, jom kita cantikkan interior kita. Jadi sebelum tu apa-apa kita test dulu eh guys. Kalau korang dah dapat barang, korang test dulu sebelum receive eh. Macam Zik, Zik dah receive dulu barang tu, baru Zik nak test. Janganlah jadi macam Zik, tak pasal-pasal kena scam benda ni rosak, susah dah nak buat ganti. Okay, jadi apa-apa kita test dulu. Alright, so dia akan pasang kat sini lah untuk memudahkan korang. Zik takkan pasang dekat sambung daripada fuse box, sebabnya Zik pun nak cuba benda ni dahulu, lama-lama baru Zik akan pasang kat fuse box. Okay, jadi ini kita masukkan. Ini dia ada on off. Okay, on off dia dah okay. Jadi kita tengok satu-satu eh. Alright, ni on, ni on, ni on, ni on. Okay, ni on dan ni pun on. Alright, tiga-tiga on. Nampak tak disco tu? Boleh menari ya. Alright, Zik akan kongsikan korang kat mana Zik nak pasang. Okay, untuk yang dekat tepi ni, Zik nak pasang daripada sini lah, daripada sini straight sampai ke kuning, habis kuning ni. Sebab apa Zik tak nak habis ke sini? Sebab nanti kalau melengkung ni, nanti lampu dia akan lebih kat sini, jadi dia nampak tak cantik. So kalau boleh jangan lengkungkan sangat, so nampak lengkung kat sini dah cukup lah. Okay, jadi untuk yang ni Zik akan buat dekat sini, sini sampai habis kat sini je lah. So yang nak buat ni Zik akan custom sikit lah. Zik kena letak gam, mungkin Zik akan gam sikit lah kat sini. Dia ada lubang kat sini, jadi Zik boleh gam sikit kat sini. Tapi Zik kena buat hati-hati lah benda ni. Alright, jadi untuk kat belakang ni, okay, kat belakang ni pun Zik akan buat daripada sini sampai dekat sini lah. Itu Zik punya plan. Okay, jadi yang dekat depan ni belah, belah kanan, Zik akan buat daripada sini ke sini sampai sini. Ini adalah plan Zik untuk ni. Jadi apa yang Zik akan buat dulu adalah Zik akan buka trim ni dahulu. Cumanya Zik akan takkan tunjuk pembukaan trim ni, sebabnya Zik pernah tunjuk dah video sebelum ni. Jadi kalau korang nak tengok macam mana Zik buka dua trim ni, korang boleh tengok dekat kat kat atas ni. Okay, jadi yang macam pemasangan dekat sini pun korang boleh tengok video sebelum ni lah, macam mana Zik cabut buka dashboard panel ni. Jadi jom kita tengok timelapse Zik buka ni semua dulu.
Okay guys, nak buat ni sebenarnya hati kena kental sikit guys. Kalau siapa yang betul-betul kental tu tak kisah, kena tebuk ke tak ada masalah lah. Sebabnya, okay, rancangannya Zik akan buat dekat sini kan. Daripada sini sampai ke sini. Alright, bila dah sampai sini, dia nak masuk balik dalam ni. So, nak masuk balik dalam tu, okay, tada, dia memang kena tebuk bulat kat sini. Jadi apa-apa pun memang Zik terpaksa lah tebuk. Jadi siapa yang nak buat benda ni memang terpaksa tebuk lah. Kalau tak, dia tak cantik lah. Mana korang nak letak wire dia kan? Kalau nak letak kat sini pun, nanti kat sini dia dah jadi macam pelik sikit lah sampai sana. Sebab Zik nak buat straight macam ni je, nampak biar-biar. Jadi Zik terpaksa korbankan sikit lah. Dia akan lubangkan dekat sini untuk dia masuk ke dalam ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, jadi Zik akan potong dekat sini untuk dia masuk dalam lubang ni. So memang Zik kena potong ni sampai habis. Okay, jadi bila Zik dah potong, Zik kena masuk ke dalam ni lah. Okay, jadi nak pakaikan dia, korang kena pakai benda ni lah, benda hitam ni untuk tutup dia. Sebabnya nanti kalau berlampu, korang akan nampak kat sini bercahaya macam tak nampak. Dia tak nampak, kalau bahasa Inggeris seamless lah, tak serata. Jadi kalau tak pakai benda ni, kat sini dia akan cahaya lebih. Sebab tu disediakan benda ni untuk korang tutup ni, supaya dia nampak serata je semua. Okay, alright guys, jadi tadi kita dah buat dekat trim door dua-dua tu dengan sebelah sekali lah Zik nak buat. So ini Zik nak buat daripada sini sampai dekat tempat hijau tu. Ok, jadi macam mana Zik nak lekatkan dia? Zik mungkin akan guna gam. Zik akan try 3M dulu, tapi rasanya 3M memang tak boleh berkesan. So Zik akan terus gam lah kat situ. So nanti kalau dia tak adalah terjatuh kan, sebab benda tu dia tak boleh nak selit kat sini sebab dashboard. Ok, jadi saya akan sambung ke hijau tu. Alright guys, Zik berjaya tampal kat sini. So nanti kita tengok lah apa dia punya ni. Zik eksperimen je sebab Zik suka lining dekat sini daripada lining kalau contohnya Zik buat warna kuning kat sini kan. Sebab satu, bila dia melengkung kat sini dia akan nampak pelik tau bila berlampu sini. So kalau boleh lining tu memang kena straight macam ni, baru dia cantik. Jadi Zik nak tengok lah macam mana dia jadi. Harap-harap dia cantik lah, dan apa yang Zik buat ni kena dengan mata Zik. Sebab apa yang Zik rasa memang dah cundah bagi Zik. Tapi jadi cuma nanti kita try wiring dia pula. Dah siap ni, jom kita buat wiring dia pula.
wiring ni yang leceh sikit lah, sebab nak kena tengok satu-satu kan, dia punya tempat dia nak masuk semua. Jadi Zik akan cuba buat yang terbaik dan kemaskan lah, ha, so korang boleh buat sekali macam Zik buat. Zik akan pasang dekat situ dan Zik akan selitkan dekat sini wire dia, ha, so Zik kena buka ni dulu. Jadi nak buka ni, korang tengok video yang sebelum ni lah, Zik ada ajar. Ok, jadi so kita akan selitkan macam ni lah, ha, nampak dia kemas sikit. Ok, ha, kan kemas tu. Alright, lepas tu kita pasang balik lah ni. Ok, dah settle. So kita akan kemaskan wire dekat bawah ni pula. Jadi kita nak tengok wire ni dari mana pergi ke mana. Ok, Zik dah asingkan 3 wire ni, ha, kalau korang tengok ni 3 wire, satu paling panjang, ha, untuk belakang tapi dengan kat sini punya, lepas tu lagi satu, eh 3 lagi dekat belah sana. Alright, jadi Zik nak kemaskan dulu, lepas tu masukkan center. Cuma Zik nak tunjuk tu agak susah sebab dia wiring kan, wiring kan dia bahagian dalam kan. Jadi Zik akan cuba terbaiklah untuk sampaikan apa yang Zik boleh kepada korang supaya korang boleh ikut macam Zik buat. Jadi nanti Zik akan tunjukkan macam mana nak pasang belah sini lah bagi cantik, ha, Zik tak ada nak pasang tiba-tiba wire pun nampak kat sini kan, ha, Zik akan tunjukkan macam mana nak pasang dengan cantik lah wiring tu tak nampak. Ring dia serabut macam ni, eh, ha, kalau korang tengok. So Zik akan cantikkan dia pakai tape ni. Kalau korang tengok tadi, dia berdah berselerak, ha, tengok, Zik dah cantikkan sikit. Nampak, Zik dah bagi dia ni. Lepas tu nanti Zik akan tape pula tiga-tiga macam ni, ha, supaya dia nampak cantik je. Dan lepas tu yang ni, nanti Zik akan letak dekat tengah bawah ni lah, ha, supaya dia tak nampak. Kiri ni disebabkan dia pendek, ha, Zik kingkat macam ni. Lepas tu cara pemasangan dia adalah korang kena buka benda ni lah, buka benda ni. Ok, baik-baik, eh, benda ni dia ada benda, ha, kecil ni, dia korang kena hati-hati lah, takut dia jatuh. So letak tempat yang selamat. Lepas tu keluarkan benda hitam ni. Ok, dah keluarkan benda hitam ni, korang boleh masukkan dia dekat dalam ni lah, ha, masukkan dia dalam ni, putih ni. Lepas tu korang boleh ketatkan dia macam ni, ha. Yes, dah ketatkan. Ok, korang boleh masuk balik benda putih ni dekat dalam ni dan kita pasangkan dia balik. Alright, settle. Jadi ni kita tinggal nak kemaskan lah. So kita buat yang lain dulu, baru kita kemaskan ni. Okay guys, benda ni nak tunjuk susah sikit, eh, kalau tak dapat nak tahu tu sorry sikit lah, ha. So Zik letak wire masuk dekat lubang tu. Okay, kalau korang nampak, ha, tu lubang tu. So lubang tu Zik capai tangan, masukkan dan ambil wire. Dapatlah wire ni.
dan tarik masuk dekat sini. Zik tak boleh nak masuk dengan kat sini sebab dia punya yang ni memang panjang lah. Ha, kalau nak tarik tak tahulah sampai mana. So kat sini Zik balut ni biar tebal supaya bila kat sini dia tak makan lah wire. Nanti kalau ni nanti lama-lama nanti dia boleh ni kan, boleh kira macam wire tu mungkin boleh terputus lama-lama. So Zik balut kat sini, nanti Zik akan letak kat sini lah supaya dia boleh tahan. Jadi itu cara nak pasang dekat pintu sebelah kiri. Okay guys, sebelah kiri ni Zik dah sambung kan. Jadi Zik tape juga benda ni supaya dia tak ni. Korang pun perlu tape lah benda ni supaya dia tak langkah berjaga-jaga lah, supaya dia lagi kuat dan tak ni. Sebab kalau dalam dia memang ada penahan, tapi takut penahan dia tak boleh ni kan, tak boleh tahan kan, takut dia cabut. So Zik buat ni lagi lah biar dia lagi kuat. Okay, jadi yang ni sebelah ni dah pasang. Zik akan try pasang dulu kat sini dan tengok macam mana. Okay guys, phone Zik bateri dah nak habis. Jadi Zik tunjuk yang mana yang Zik buat lah. Okay, jadi yang ni kalau korang boleh nampak tadi yang Zik masukkan daripada sini. Lepas tu yang panjang sekali tu Zik cable tie lah, bagi cantik. Lalu sini nak buka ni senang je, korang buka yang plate ni dulu, tarik je. Lepas tu korang boleh tarik yang ni, dan yang ni pun tarik je. Yang ni memang tak susah, korang buka je dia senang terbuka, jangan risau. Ok, jadi yang untuk belakang ni sama juga macam depan lah. Zik masukkan dekat lubang ni, lubang yang sama standard ni. Lepas tu Zik cabutkan yang ni dan letakkan wire dekat sini lah. Ni pun Zik cabut, masukkan. Lepas tu dan pasang dekat dalam, pasang dekat dalam ni. Ok, jadi yang ni macam biasa Zik cakap, untuk elakkan wire tu terputus ke apa, Zik dah ni lah dah balutkan dia. Lepas tu baru Zik letak dekat tepi tu. Ok, dekat sebelah sana pun sama, cuma sebelah sana Zik tak kemaskan lagi. Jadi dah siap pasang nanti. Semua dah siap pasang. Malam ni Zik tunjuk share result dia macam mana. Berpeluh juga lah buat benda ni sebab wiring ni Zik tak biasa buat kan. Jadi ambil masa jugalah nak buat dia bagi cantik semua. Ok, malam ni kita tengok cun ke tak cun apa yang kita buat ni. Yes, ini adalah waktu malam eh. Dah siap. Memang Zik cakap tak rasa dah macam kereta, dalam kereta, kereta Myvi dah. Masih macam kereta mewah. Rasa macam duduk dalam BM ada juga. Tapi tak adalah nak cakap lebih-lebih kan. Tapi memang cantik lah. Rasa puas hati lah bila malam-malam ni kan, kita bawa kereta kan, rasa lain. Sebab dia punya ambient light ni. Ni saja je buka rainbow dia. Korang boleh, kalau dah ada ni, dia ada bagi QR code. Korang boleh scan kat situ. Nanti kat situ korang boleh adjust apa-apa. Sebab Zik nak adjust untuk korang tengok. Masalahnya macam Android Zik ni, masalah dia dah RAM dia kecil. Lepas tu nak install pun tak tahulah apa dah masalah ni. Zik pun nak kena tukar ni. Nanti Zik pun akan share lah macam mana nak cari yang betul-betul ngam ni, yang baru punya. Sebab ni Zik pun beli yang murah punya, brand China punya, roadmap. Jadi Zik nak cari yang elok sikit lah. Okay, jadi kita tak nak cakap pasal Android ni, kita nak cakap pasal ni lah, ambient light ni. Jadi apa yang tadi korang cakap ni, dekat dalam tu, dalam apps tu macam-macam korang boleh tukar. Korang boleh tukar warna biru, korang boleh tukar warna apa-apa pun korang nak, RGB. Ni Zik saja tunjuk rainbow color lah, tapi Zik suka, lebih suka pada biru sebab biru dia lagi nampak lagi nampak terang daripada warna-warna yang lain. Purple pun nampak terang, biru pun nampak terang. Tapi Zik suka biru walaupun dalam interior Zik warna kuning, disebabkan meter Zik ni lah. Dia nampak macam sama je. Jadi Zik akan tutup lampu jap, bagi lagi korang nampak. Nampak tepi ni macam ni Zik buat. Dekat tepi tu Zik buat macam tu. Sekejap Zik akan tunjukkan warna kesukaan Zik untuk dalam ni. Ok, ni Zik sharekan kepada korang bahagian belakang dengan warna kegemaran Zik. Korang boleh nampak daripada sini. Kita tengok daripada sini. Zik tutup lampu jap, bagi lagi korang nampak.
Oh, memang lain. Rasa macam duduk dekat dalam kereta mewah ataupun duduk dalam kapal terbang lah. Senang cerita. Ha, korang boleh nampak dia punya ambient light. Lagi satu taktik yang Zee buat adalah, kalau korang perasan lah, Zee tak boleh nak tunjuk gelap-gelap ni kot. Sebab hujung ni Zee ada tip sikit tau. Tip sikit bagi kita tak nampak. Selalunya kalau kita buang tip tu, kalau kita pasang sahaja macam biasa, dia akan nampak sini terang, terang daripada satu ni lah. Maksudnya sini nampak, akan nampak cerah lah. Jadi Zee tak suka sangat sebab dia nampak macam murah punya lah style kan. Ha, jadi Zee tape kat sini, bagian sini, hujung ni Zee tape sikit warna hitam, pakai tape ni lah, tape electrical tu. Lepas tu dia dah nampak macam sebati. Ha, nampak macam, senang cerita, BMW punya dalaman lah. Ha, yang ada lighting kan. Alhamdulillah. Ha, lepas bikin, lepas buat, memang Zee puas hati lah tengok. Memang lain lah. Fuh, memang lepas ni tidur dalam kereta pun tak ada hal lah. Alright. Jadi itu sahaja daripada Zee. Ini adalah sharing interior, DIY interior eh. Untuk projek ni agak memerlukan masa lah untuk buat. Macam Zee ambil dalam 3 jam ke 4 jam. Sebab kita buat sendiri kan, kalau kedai buat lagi cepat. Okay, jadi itu sahaja. Semoga ianya bermanfaat kepada korang. Jangan lupa jangan lupa subscribe MJ3 Hub, share dan like video ini. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan ciao.